saya Reza Hidrawadi bin Muhammad Nawawi. Saya merupakan pakar cat hiasan dalaman, di mana saya boleh mengubah kehidupan anda daripada biasa-biasa kepada yang lebih luar biasa dengan hanya menggunakan cat sahaja. Okey, lazimnya kami beroperasi di kawasan Kuala Lumpur dan Selangor sahaja. Tapi walau bagaimanapun, kami juga ada menerima tempahan-tempahan daripada luar, seperti di luar daripada Kuala Lumpur dan Selangor. Tetapi itu kami akan mengirakan ikut daripada kadar ataupun permintaannya biarlah besar daripada yang tengah ambil kecil-kecil, ya. Tapi buat masa ini memang kita, manpower kita, kita tak cukup untuk nak buat dekat luar daripada Kuala Lumpur. So kita main fokus kita sekarang ni, kita hanya fokus pada Kuala Lumpur dan Selangor saja. Di mana saya boleh mengubah kehidupan anda ni daripada hanya menggunakan cat, dan kami akan mendekoratkan dinding anda menjadi lebih cantik dan menjadi tempat kediaman yang lebih selesa untuk didiami oleh anda sendiri. Okey, mungkin anda di sini agak kurang jelas, ya, tentang perkhidmatan yang saya tawarkan. Jadi kalau nak tahu dengan lebih lanjut tentang perkhidmatan saya yang saya tawarkan, jom video ini. Banyak pelanggan kita ada sebenarnya. Tapi yang most of the top ni, kita ada pernah buat dekat spa-spa yang pernah kita buat pertempahan kepada kami. Dan kita ada satu-satu hotel budget pun pernah buat memberi mata kepada mereka. Restoran, dan kebanyakannya most of the time adalah pelanggan-pelanggan bersedia, di mana rumah individu sendiri, masing-masing. So memang rata-ratanya warm oven ni sebenarnya boleh dinikmati oleh semua orang. Bukan tak kira outlet ke, office ke, rumah ke, ataupun di mana sahaja, asalkan tempat tu ada dinding nak dicantikkan, telefon saya. Okey, ya. Khas untuk para penonton PutarPutar TV, ya, yang ada depan saya sekarang ni, angkat kamera ni, dekat sikit. Macam ni, khas untuk PutarPutar ni, saya ada special promotion untuk anda yang menonton video saya di putarputar.com. Itu first kali untuk bab-bab tu, anda layari saya punya alamat Facebook di bawah tertera, ataupun anda boleh call nombor telefon saya di bawah juga. Okey. Jadi untuk mendapatkan promosi, memang kita ada special gift untuk mereka yang berada menonton di putarputar.com. Tapi hanya untuk mereka yang dekat KL dan Selangor saja, ya. Jangan keluar Kelantan ke, jangan telefon saya dulu. Okey. Okey. That's it.